Bismillah, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Matematik tingkatan 2, bab 12, sukatan kecenderungan memusat. Standard pembelajaran, menentukan kelas mod dan min bagi suatu set data terkumpul. Kelas mod dan min bagi suatu set data terkumpul. Contoh 17. Hasil kajian tentang wang saku mingguan dalam RM yang dibawa oleh 30 orang murid SMK Tasik Damai ditunjukkan dalam jadual di bawah. Soalan 1, lengkapkan jadual taburan kekerapan di bawah. Okey, dalam jadual ini diberi wang saku dalam RM dan selang kelas yang diberikan adalah sama dan gundalan bagi wang saku 1 hingga 10 ringgit telah diberikan dan kekerapannya bersamaan 2. Jadi untuk wang saku 1 hingga 10 ringgit kita akan potong dari maklumat di atas. Okey, seterusnya kita akan lengkapkan gundalan berdasarkan maklumat yang diberikan, 15 berada di antara 11 hingga 20. 25 berada di antara 21 hingga 30. 25 berada di antara 21 hingga 30. Okay, langkah yang sama dilakukan untuk setiap data yang ada. Pastikan pelajar tanda pada ruangan yang betul bagi setiap wang saku yang diberikan. Okey, kita telah lengkap menandakan kesemua wang saku dan untuk wang saku 11 hingga 20 ringgit kekerapan bersamaan 7, bagi 21 hingga 30 ringgit kekerapan bersamaan 8, bagi 31 hingga 40 ringgit kekerapan bersamaan 5, bagi 41 hingga 50 ringgit kekerapan bersamaan 6, dan bagi 51 hingga 60 ringgit kekerapan bersamaan 2. Okey, seterusnya. Soalan 2, daripada jadual taburan kekerapan itu, nyatakan kelas yang mempunyai kekerapan tertinggi. Okey, pelajar, kalau pelajar perhatikan dalam jadual taburan kekerapan, kekerapan yang paling tinggi ialah 8. Maka 21 hingga 30 merupakan kelas mod. Jadi pelajar boleh tulis seperti berikut. Kelas yang mempunyai kekerapan tertinggi ialah kelas 21 hingga 30. Contoh 18. Jadual kekerapan di bawah menunjukkan markah bagi ujian kecerdasan bagi 30 orang murid. Kenal pasti kelas mod. Okey, untuk penyelesaian, berdasarkan jadual kekerapan yang diberikan, kekerapan tertinggi ialah 9, maka ...60 hingga 64 merupakan kelas mod. Jadi pelajar boleh tulis kelas mod bersamaan 60 hingga 64. Min bagi suatu set data terkumpul.
Untuk mendapatkan min bagi suatu set data terkumpul, titik tengah bagi setiap selang kelas perlu ditentukan terlebih dahulu. Berdasarkan contoh 19, jadual kekerapan di bawah merekodkan bilangan surat khabar yang dijual oleh kedai yang berlainan dalam satu minggu. Hitung titik tengah bagi setiap kelas. Okey, kalau pelajar perhatikan, dalam jadual yang diberikan, terdapat bilangan surat khabar yang telah dibahagikan kepada selang kelas yang sama serta kekerapan bagi setiap kelas. Okay, untuk penyelesaian, bagi mencari titik tengah, kita akan tambah dalam jadual ruangan untuk mengira titik tengah. Okay, bagi kelas yang pertama, 70 hingga 74, titik tengah bersamaan 70 tambah 74 bahagi 2 bersamaan 72. Bagi kelas 75 hingga 79, titik tengah bersamaan 75 tambah 79 bahagi 2 bersamaan 77. Bagi 80 hingga 84, titik tengah bersamaan 80 tambah 84 bahagi 2 bersamaan 82. Dan bagi 85 hingga 89, titik tengah bersamaan 85 tambah 89 bahagi 2 bersamaan 87. Daripada titik tengah yang diperoleh, pelajar boleh menghitung nilai min dengan rumus berikut. Min bersamaan hasil tambah kekerapan darab titik tengah bahagi jumlah kekerapan. Contoh 20. Jadual di bawah merekodkan tinggi 30 batang anak pokok yang dicerap oleh Umeswari dalam satu eksperimen sains. Hitung min bagi tinggi anak pokok itu. Okey, pelajar, dalam jadual yang diberikan, terdapat tinggi pokok dalam cm yang telah dibahagikan kepada 6 selang kelas yang sama serta kekerapan bagi setiap kelas. Okey, untuk penyelesaian, bagi menghitung min bagi tinggi anak pokok, langkah pertama, hitung titik tengah bagi setiap kelas. Okey, jadi kita akan buat jadual seperti berikut. Titik tengah diwakilkan dengan huruf X. Okey, kita akan cari satu per satu titik tengah. Okey, bagi 5 hingga 9, titik tengah bersamaan 5 tambah 9 bahagi 2 bersamaan 7. Bagi 10 hingga 14, titik tengah bersamaan 10 tambah 14 bahagi 2 bersamaan 12. Bagi 15 hingga 19, titik tengah bersamaan 15 tambah 19 bahagi 2 bersamaan 17. Bagi 20 hingga 24, titik tengah bersamaan 20 tambah 24 bahagi 2 bersamaan 22. Bagi 25 hingga 29, titik tengah bersamaan 25 tambah 29 bahagi 2 bersamaan 27. Dan bagi 30 hingga 34, titik tengah bersamaan 30 tambah 34 bahagi 2 bersamaan 32. Okey, untuk kekerapan, simbolnya adalah huruf F dan kita akan cari jumlah kekerapan atau ditulis seperti berikut. Jumlah F bersamaan 4 tambah 5 tambah 4 tambah 8 tambah 7 tambah 2 bersamaan 30. Okey, langkah seterusnya.
darabkan setiap titik tengah dengan kekerapan. Okey, kekerapan darab titik tengah ataupun ditulis Fx. Okey, untuk maklumat yang pertama, 4 darab 7 bersamaan 28. Seterusnya, 5 darab 12 bersamaan 60. Seterusnya, 4 darab 17 bersamaan 68. 8 darab 22 bersamaan 176. 7 darab 27 bersamaan 189. Dan 2 darab 32 bersamaan 64. Okey, seterusnya kita akan tambah semua hasil darab ini. Jadi jumlah Fx bersamaan 585. Okey, seterusnya untuk mencari min menggunakan min bersamaan jumlah Fx bahagi jumlah F. Okey, kita akan gantikan nilai yang kita peroleh dalam jadual ke dalam formula ini, maka min bersamaan 585 bahagi 30 bersamaan 19.5. Okey, itu sahaja untuk video kali ini. Semoga bermanfaat. Sekian, jazakumullahu khair.